Halo guys, kami daripada Team Street K. So dalam video ini kami akan mereview beberapa brand OOTD yang agak terkenal daripada luar negara. So yeah, let's go. So untuk brand yang pertama, saya akan menceritakan serba sedikit tentang brand Off-White. Fondo Off-White merupakan seorang fashion designer yang agak terkenal yang bernama Virgil Abloh. Sebagai permulaan di dalam karya beliau, Virgil Abloh telah membuat satu jenama yang disebut sebagai Paradise Vision pada tahun 2012. Akan tetapi, jenama ini mendapat kecaman daripada pelbagai pihak kerana brand ini cuma mengambil pakaian-pakaian daripada jenama yang sedia ada tanpa pengetahuan pemilik jenama tersebut. Seperti pakaian daripada jenama Champion, jenama Polo dan juga hanya menambah perkataan Pyrex 23 pada pakaian tersebut. Ramai yang menganggap tindakan Virgil Abloh ini tidak mengikut standard prosedur yang sebenarnya untuk membuat satu kolaborasi bersama satu brand, selain meletakkan harga yang sangat tinggi pada produk tersebut. Walaupun mendapat pelbagai kecaman daripada pihak luar, namun banyak selebriti yang memakai Pyrex Vision sebagai pakaian harian mereka dan perkara ini telah menaikkan nama Virgil Abloh sebagai mereka fashion. Menjelang tahun 2013, Virgil Abloh telah mengeluarkan Off-White sebagai satu jenama yang rasmi. Oleh sebab desain Off-White dianggap mempunyai identiti yang tersendiri, ianya membuatkan jenama ini mendapat tempat sebagai pilihan pengguna terutamanya kepada golongan remaja pada ketika itu. Menjelang tahun 2016, brand besar yang pertama sekali membuat kolaborasi bersama dengan Off-White adalah Levi's dan diikuti oleh Nike pada penghujung tahun 2016. Nike merupakan satu brand yang besar yang membuat kolaborasi secara besar-besaran bersama dengan Off-White bermula dengan 10 pasang kasut sehingga ke pakaian. Dapat banyak produk yang sangat terkenal dihasilkan daripada kolaborasi Nike bersama dengan Off-White seperti Nike SB Dunk, Blazer dan juga Air Jordan. Semenjak kolaborasi bersama Nike dan Off-White dilihat sangat berjaya, nama Off-White semakin berada di puncak dan terdapat banyak brand-brand besar yang membawa Off-White untuk membuat kolaborasi seperti Timberland, IKEA, Jimmy Choo dan banyak lagi. Hello good people, hari ini aku akan memberi penerangan tentang sebuah jenama sukan yang amat berpengaruh di seluruh dunia, yaitu Nike. Oke, sekarang aku akan menceritakan latar belakang pembentukan brand ini. Nike telah diasaskan pada tahun 1964 di bawah jenama pengedaran kasut Amerika Syarikat, yaitu Blue Ribbon Sport oleh Bill Bowerman. Pada awalnya, operasi syarikat Blue Ribbon Sport ini merupakan pembekal kasut daripada syarikat Jepun, yaitu unit Sokotareko yang juga dikenali sebagai ASIC. Pada tahun 1971, barulah syarikat Blue Ribbon itu telah memiliki saham syarikat yang sendiri sepenuhnya yang dikenali sebagai Nike. Bill Bowerman telah bekerjasama dengan jurulatih balapan dan atlet acara padang, yaitu Phil Knight, yang menjadi pengasas utama penubuhan Nike. Pada awalnya, Phil Knight telah menemui satu kata etimologi Greek, yaitu Nike, yang bermaksud sebagai Tuhan Kejayaan dalam bahasa Greek. Kasut pertama keluaran Nike dibuat pada tahun 1971 yang digelar sebagai Nike Waffle Trainer. Knight dan Bowerman berpendapat bahwa kasut lebih berkualiti jika mempunyai cengkaman tapak yang kuat dan banyak. Pada tahun 1971, syarikat Nike juga telah mencipta logo brand mereka yang telah dibuat oleh seorang pelajar rekaan Graphic University Portland, Caroline Davidson. Nike memasarkan produk di bawah brandnya sendiri seperti produk Nike Go, Nike Pro, Nike Air Jordan, Nike Blazer, Nike Air Force, Nike Dunk, Nike Air Max, Nike Composite, Nike Skateboarding, dan Nike SCG serta sebagainya. Nike menguatkan pengaruh mereka dengan menajak atlet-atlet ternama dari seluruh dunia. Kuasa publicity Nike sangatlah besar dan ia telah dilakukan sejak dahulu lagi. Atlet yang mendapat tajaan paling tinggi daripada Nike adalah Michael Jordan. Meskipun beliau sudah lama bersara, Nike mengeluarkan jenama khas Air Jordan ketika atlet paling populer dalam sejarah NBA ini dalam prestasi kemuncaknya. Hi guys, okay. Hari ni saya nak review sikit pasal brand Uniqlo Clothing. Mesti korang familiar kan dengan jenama ni? Okay, saya nak cerita sikit sejarah latar belakang Uniqlo.
Syarikat Uniqlo ini merupakan sebuah syarikat yang berasal dari Jepun. Syarikat ni diasaskan oleh Tadashi Anai. Bapa Tadashi Anai ini merupakan seorang tukang jahit yang mempunyai sebuah gedung menjual pakaian dan menjahit pakaian. Sejak dari itulah Tadashi Anai ini diekspos dengan dunia perniagaan pakaian. Dan dari sejak tu, Tadashi mempelajari selok-belok perniagaan pakaian. Okey, nama Uniqlo tu sebenarnya berasal daripada Unique Clothing Warehouse. Masa 1984, beliau mengambil alih perniagaan bapanya dan telah menukarkan nama lama kepada Unique Clothing Warehouse. Kemudian, apabila semakin berkembang perniagaan dia, perniagaan beliau, beliau telah menukarkan Unique Clothing Warehouse kepada Uniqlo. Sepatutnya pada Uniqlo tu kan sepatutnya huruf C digunakan. Tetapi trend menggantikan huruf C dengan Q sangat popular di Hong Kong. Pertukaran huruf tu juga menjadikan nama Uniqlo menarik dan dikenali ramai. Kemuncak kejayaan terbesar Uniqlo adalah pada tahun 1998. Masa tu, Uniqlo telah mengeluarkan fleece jacket, iaitu baju musim sejuk, yang mana kosnya adalah lebih 5 kali lebih murah berbanding dengan pengeluaran baju antarabangsa yang lain. Okay, so basically, Tadashi Anai mengeluarkan jacket tu sebab Jepun melanda kemelesetan ekonomi yang teruk, and masa tu ialah musim sejuk. So, dia mendapat idea untuk mengeluarkan baju musim sejuk yang berkualiti tapi murah. Tapi, rakyat Jepun ni, dia orang tak percaya tau dengan brand Uniqlo ni sebab orang macam ada ke jenama yang murah and menawarkan kualiti yang baik. So, dia orang dah beli and dia orang dah pakai. Dia orang percaya yang Uniqlo ni murah tetapi berkualiti. Dan itu menyebabkan diorang mendapat julukan murah tetapi berkualiti. Syarikat Uniqlo juga bekerjasama dengan Torii Industries untuk menghasilkan pakaian yang tak mengeluarkan bau dan memerangkap haba ketika musim sejuk. Walaupun kain pakaian itu nipis. Dengan teknologi yang diorang miliki, Uniqlo berjaya menambah baik kualiti pakaian. So, itu adalah serba sedikit tentang sejarah penubuhan Uniqlo ataupun syarikat Uniqlo. So, kita dapat lihat dekat Malaysia pun ada banyak store Uniqlo. And yang paling latest ialah mega store Uniqlo di Damansara. Sebuah store yang sangat besar lah dekat Malaysia, and itu the first store yang besar sangat. And kenapa Uniqlo ni ramai pembeli, ramai peminat, is about diorang punya quality fabric. And why I cakap pasal tu sebabnya banyak review positif yang diterima daripada pelanggan. Contohnya, ada yang mengatakan bahawa baju Uniqlo ni tak mudah reput and koyak, even dah banyak kali diorang cuci and pakai. And ada yang cakap baju tak mudah luntur, warna dia tak mudah luntur. Tak macam brand-brand yang lain, senang nak luntur. Even kita pun beli baju yang murah, senang nak luntur. Lepas tu, tentang kualiti yang digunakan and teknologi aerism yang digunakan, memang sangat tip-top lah kiranya. Sebab kain tu nipis tapi sejuk, sangat sejuk dan selesa lah bagi pembeli yang dah pakai. So, itu review positif. Itu antara review positif yang saya dapat lihat daripada pelanggan-pelanggan Uniqlo. And yang paling best pasal Uniqlo ni bagi saya dekat design t-shirt dia, which is UT Collections. Contohnya,
Uniqlo akan buat kolaborasi dengan para pelukis or designer untuk jadikan hasil lukisan or design diorang as a collection t-shirt. Hasil karya Roy Lichtenstein, Peter Saville, Andy Warhol dan ramai lagi digunakan sebagai design collection t-shirt Uniqlo. Peminat-peminat seni mesti akan beli sebab painting artis mahal. So, baju yang harga dalam range 30 ke 60 ni mesti orang nak beli tau. Even ada juga yang tak tahu para artis tapi sebabkan nampak trendy and art and aesthetic mesti akan tarik perhatian pembeli, terutamanya golongan remaja dan belia. So, itu saja tentang Uniqlo. Gucci adalah label fashion dan jenama yang terkemuka dari Florence, Itali. Logo GG pada setiap produk Gucci menunjukkan nama penuh bagi pengasasnya iaitu Guccio Gucci, menjadikannya salah satu jenama fashion Itali yang tertua beroperasi hingga hari ini. Pada tahun 1919, pengasasnya Guccio Gucci tinggal di London dan Paris. Beliau tertarik dengan gaya dan fashion oleh orang tempatan. Selepas kembali ke Florence, Itali pada tahun 1921, beliau membuka sebuah kedai menjual barang dan aksesori mewah yang diberi nama Gucci, dibuat oleh tukang-tukang tempatan yang terbaik dan meletakkan logo Gucci pada produk tersebut sebagai identiti bagi jenama beliau. Hanya dalam beberapa tahun, usahanya membuahkan hasil kerana kedai tersebut telah menarik beberapa pelanggan di dalam maupun luar negara. Kejayaan besar dan hebat ini mendorong Guccio Gucci membuka kedai pertamanya di Rome pada tahun 1938. Walaupun beliau meninggal pada tahun 1953, produk beliau semakin berkembang dan kini pelbagai produk jenama Gucci yang ada di pasaran terdiri daripada jam tangan, kasut kulit, kasut casual, scarf, tali pinggang, hoodie, minyak wangi dan banyak lagi. Beg tangan juga menjadi salah satu produk jenama Gucci yang mana menjadi igawan dan idaman oleh setiap wanita yang ingin kelihatan tampak bergaya dan mewah. Hal ini kerana Gucci adalah jenama yang terkenal dengan material yang berkualiti dan memiliki harga pasaran hampir mencecah ratusan ringgit di Malaysia. Dan ada juga produk Gucci yang boleh mencecah sehingga ribuan ringgit, menyebabkan sesetengah yang mampu memiliki barangan Gucci sanggup berbelanja demi mendapatkan kepuasan diri kerana produknya yang sangat berkualiti dan juga terhad. Bulgari diasaskan pada tahun 1884 di Rome, Itali oleh Sotirios Bulgaris, dan jenama ini merupakan jenama mewah Itali yang terkenal dengan barangan seperti perhiasan emas, jam tangan, wangian, aksesoris dan barangan kulit seperti dompet, beg, tali pinggang dan sebagainya. CEO bagi company Bulgari ini ialah John Christoph Babin yang bertugas sejak Jun 2013, manakala chairmannya pula ialah Paolo Bulgari. Berdasarkan carian saya di website, saya melihat ada review daripada seorang pembeli ataupun pengguna produk ini. Beliau membeli wangian daripada jenama ini. Dan wangian itu bernama Bulgari Omnia Amethyst. Dan
Di review beliau belum mengatakan bahwa wangian ini sangat tahan lama dan juga berbau harum segar yang menjadikan orang sekelilingnya ingin tahu tentang wangian yang dia gunakan itu. Barangan yang saya gemari dalam jenama ini ialah cincin dua jalur B01 yang diperbuat daripada emas 18 karat rose gold dan juga ceramik hitam matte, dan di sekeliling cincin tersebut terukir logo Bulgari di sekeliling cincin tersebut ya. Dan harga bagi cincin ini adalah sebanyak 1720 euro, manakala dalam ringgit Malaysia-nya pula ialah 8497 ringgit dan 48 sen. Net income bagi syarikat Bulgari ini adalah sebanyak 38 million euro ataupun 19 juta ringgit Malaysia. Faktor jenama Bulgari ini digemari ramai adalah kerana ia diperbuat daripada barangan yang berkualiti tinggi menjadikannya sebagai barangan yang termewah. Sebagai contoh, jam tangan buatan jenama ini yang menduduki senarai teratas dalam barangan paling mewah disebabkan kualitinya yang mantap. Itu saja review daripada saya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Henry. Pada hari ini saya akan mengulas berkaitan dengan salah satu brand yang terkenal, yaitu brand Puma. Sedikit sejarah berkaitan dengan brand Puma. Brand Puma ini, syarikat Puma ini ditubuhkan pada tahun 1948, yaitu diasaskan oleh Rudolf Dassler. Rudolf Dassler ini merupakan abang kepada Otto Dassler, yaitu pengasas bagi syarikat jenama Adidas. Pada masa sekarang, syarikat CEO bagi syarikat Puma ini adalah Bunje Grudens. Bunje Grudens ini merupakan salah bekas CEO bagi syarikat Pandora. Terusnya, Puma banyak menghasilkan pelbagai jenis-jenis produk yang terkenal. Antara produk pertama yang terkenal Puma pernah hasilkan adalah Puma Etom. Itu merupakan kasut bola pertama dihasilkan dan digunakan oleh salah satu pemain kebangsaan Jerman pada perlawanan bola sepak selepas Perang Dunia Kedua. Kejayaan Puma pada masa itu, Puma banyak menghasilkan pelbagai jenis-jenis produk. Antara produknya ialah produk dari segi aspek sukan, yaitu Puma banyak menghasilkan kasut-kasut sukan seperti kasut bola, kasut jogging dan sebagainya. Tidak asing juga, Puma juga tidak ketinggalan menghasilkan sneakers-sneakersnya tersendiri. Antara jenama sneakers yang Puma hasilkan adalah Future Rider, RS Fast, RS X3, Sunday Classic dan banyak lagi. Bukan itu saja, bukan setakat kasut, Puma juga banyak menghasilkan aksesori-aksesori yang modern dan casual looking pada masa kini. Antaranya, Puma banyak menghasilkan hoodie, ada juga menghasilkan hoodie, bag dan sebagainya. Antara keluaran terbaru syarikat Puma ini adalah Puma X Neiman Mid Century Central Central Mid, Puma X Kid Super Studio, Puma X Luigi. Kejayaan-kejayaan Puma juga kita dapat lihat. Puma banyak menajar-menajar atlet-atlet yang terkenal dan berkolaborasi dengan syarikat-syarikat yang terkenal juga. Antara atlet yang pernah Puma tajar adalah Pele dan Maradona yang merupakan ikonik bola sepak di seluruh dunia. Dan baru-baru ini Puma berjaya menandatangani kontrak dengan pemain bola sepak kebangsaan Brazil, yaitu Neymar, untuk dijadikan sebagai ikon pengguna salah satu produk syarikat Puma.
bukan sekadar menajal pemain, Puma juga berkolaborasi dengan serikat-serikat yang terkenal, antaranya BMW, Ferrari, Mercedes, dan sebagainya. Kesimpulannya, produk Puma ini banyak mengeluarkan produk-produk yang berkualiti, kelihatan kegunaan harian, good looking, kelihatan modern, dan kelihatan elegan untuk semua pelanggan-pelanggan Puma. Dengan harga yang berpatutan, pelanggan Puma dapat merasai produk-produk berkualiti yang dihasilkan oleh syarikat Puma ini. Sekian, terima kasih. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Nama aku Muhammad Zahir bin Maslan. Dan hari ini aku akan berkongsi maklumat mengenai satu jenama sukan daripada Amerika Syarikat, iaitu New Balance Incorporation. Okay, antara nama lain sebelum digantikan dengan New Balance Incorporation adalah New Balance Arc Support Company dan New Balance Athletic Shoes Company. Pengasas bagi syarikat New Balance ni ialah William J. Reilly dan ditubuhkan pada tahun 1906. Okay, syarikat New Balance ni mempunyai dua anak syarikat, iaitu PF Flyer dan Warrior Sport. Dan untuk chairman syarikat New Balance Incorporation ni ialah Jim Davis, dan untuk CEO ialah Joy Preston. Jumlah pekerja di seluruh dunia bagi syarikat New Balance itu 5,497 orang pada tahun 2019, dan ibu pejabat New Balance ini terletak di Boston, Massachusetts di Amerika Syarikat. Dan dari tahun 1992, orang syarikat New Balance ini telah mengat keuntungan sekitar 69 bilion US dollar. Antara produk keluaran New Balance Incorporation adalah kasut larian, kasut berlari lah, kasut berlari, kasut basketball, kasut baseball, kasut skateboard, alatan sukan, dan sneaker. Dan New Balance Incorporation ini juga turut menjadi penaja bagi Olympic Committee, pasukan kebangsaan, pasukan bola sepak kebangsaan, pasukan bola sepak untuk klub-klub di Eropa, Asia, Amerika Selatan, dan Amerika Utara, dan pemain-pemain bola sepak dan atlet lah. Kali mengenai kolaborasi dan duta jenama bagi New Balance. Syarikat New Balance telah berkolaborasi dengan syarikat fashion ternama, iaitu Amy Leonde, bintang NBA iaitu Kawhi Leonard, dan pereka fashion daripada British iaitu Paul Smith. Manakala bagi duta jenama New Balance ialah pemain baseball daripada Red Sox, Boston Red Sox, iaitu Xander Bogaerts, pelakon Jaden Smith, dan pelari pecut US iaitu Sydney McLaughlin. Itu saja maklumat yang boleh saya kongsikan mengenai syarikat New Balance pada masa ini. Sekian, terima kasih. Hey, Assalamualaikum. Nama aku Sinus. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? Hari ini aku nak sembang sikit lah pasal brand, satu brand streetwear ni yang dikenali sebagai Staple Pigeon. Nampak kenal tak? Ha. Okay, buat pencipta streetwear, brand ini merupakan hal yang wajib kita relook peluru untuk kita sambar produk mereka kan. Sedikit sejarah pada brand ini. Pada tahun 1997, Jeff Staple memasuki sebuah butik di New York City dengan memakai kemeja yang dicetaknya sendiri di kelas Sixth di Parsons School of Design. Siapa Jeff Staple ni kan? Jeff Staple ni owner kepada brand Staple Pigeon tersebut. Okay. Pada ketika itu kan, dia langsung tak berniat mahu memulakan
brand atau menjalankan perniagaan lah. Dia sekadar berjalan dan keluar dari kedai itu dengan pesanannya, iaitu 12 helai baju sahaja. Apa yang dimulakan sebagai garis t-shirt kecil buatan tangan Jay Staple tumbuh secara neutral dan mula mendapat penglihatan dan perhatian di New York City. Semasa dalam proses membina jenama, semasa jenama tu membangun, syarikat Nike, siapa tak kenal syarikat Nike? Tipu lah kan tak kenal. Meminta Jay Staple pada tahun 2005 untuk membuat satu sneakers khas yang akan mewakili New York City. So, terciptalah satu desain Staple Pigeon Dunk SB kasut yang telah menjadi kegilaan ramai sehingga mencetuskan fenomena pada brand Staple ini. Ini seperti brand tersebut lah, kasut tersebut. Okey, harga untuk sebuah kasut ini berharga di Malaysia lah, harga sekitar RM4,102. What? Boleh cek dekat Google dan boleh mencapai harga yang lebih tinggi mengikut reseller yang jual balik lah kepada orang lain. Brand ini juga telah mengeluarkan produk-produk streetwear seperti hoodie, cap, sweatshirt dan t-shirt. Ada lagi brand-brand lain, anda kena kaji, okey? Okey. Bukan sahaja jenama Nike yang pernah berkolaborasi dengan brand Staple ni. Banyak lagi jenama-jenama lain seperti Puma, Nike Unit dan macam-macam lagi. Siapa sangka dengan diilhamkan seekor burung merpati, jenama Staple Pigeon ini mampu menggegarkan seluruh peminat-peminat streetwear di dunia supaya tergila-gilakan untuk memiliki produk dari syarikat mereka. Brand Staple Pigeon kini menjadi jenama yang sangat terkenal di dunia yang mewakili New York City yang sentiasa dikejar peminat-peminat brand mereka. Jadi tidak hairanlah kalau sesuatu produk yang dikeluarkan brand Staple Pigeon ini sedikit pricey tetapi berkualiti dan kemas. Ini cuma sedikit sahaja yang maklumat yang saya kongsikan. Jalankan kajian anda dan gali segala-galinya maklumat tentang brand ini kerana menarik untuk diterokah. Sekian sahaja dari saya. Terima kasih.